lure satu ikan. Ha, jom kita cuba hari ni. Satu lure satu ikan. Alright guys. Assalamualaikum dan selamat pagi. Ha, okey. Hari ni kita bersama Nazirul dan Wok. Wok lama tak jumpa Wok hari ni. Ha. So hari ni kita nak try mengai apa? Mengai kuan. Kita akan gunakan katak baru hari ni, katak daripada Ozmi. Ha, gama kici dengan gama bunta. So ini dia guys. Ini gama bunta dan ini gama kici. So kita akan gunakan gama kici ni 7.3 gram, yang ni 10.4 gram. Yang ni buat main toman, buat main haruan besar. Eloklah ni. Ozmi. Ajak Ozmi. Okey, soft rock daripada Ozmi. So korang boleh dapatkan dekat ejen-ejen dia. Ejen-ejen dia. Alright. Jom kita cuba. Jadi hari ni Harun Sakit menggunakan Real Abu Ghassia Rozani Power Shooter dan Queen Battle Song. Ha, Queen rod warna hijau macam ni. Bismillah. So kalau nak baling jauh memang tak ada masalah dengan kata Ozmi. Apa? Tengok geng. Nabi dah kena geng. Haruan. Haruan. Haridang. First strike, first strike of the day hari ni. Okay, gang, bismillah. Kita try spot baru, spot baru. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Udah ayam punya jernih. Ayam jernih guys. Guys, strike guys. Strike off camera. Aduh yai. Tu hangpa tengok ayam punya jernih wey. Ayam punya jernih tu. Dia. Dia nampak ikan. Tapi strike geng. Strike off camera. Ya, ni kata Ozmi. Strike off camera geng. So geng tadi jump frog, jump frog pula dah. So frog Ozmi dah kena dah tadi. Sekarang kita try guna apa? EXP. EXP jump frog. Ha. Kalau boleh hari ni nak cuba satu lure satu ikan. Ha, jom kita cuba hari ni. Satu lure satu ikan. Yeah. Right, yang kita dah sampai di suatu tempat. Right, gang, mubin kena, gang. Dua ekor dah dia. Dua ekor dah. Kita sedang mencari lagi. Tengok macam mana, eh. Harapnya ada haruan 60 cm. Yeah! Kena geng, kena, kena, kena. Kena geng, guna jump frog pula. Alhamdulillah. Guna jump frog. Ha, kalau kena jump frog macam tu saja. Tak payah sembat apa, tarik saja. Sebab ada yang tanya kat komen. Bang, macam mana nak main jump frog PSP? Okay, ni jump frog PSP. So kalau kena ikan, just tarik macam biasa je. Sebab hook kat belakang ni dia makan melekat. Memang ikan akan makan hook tu terus lah. Memang sangkut terus lah. And then kalau nak main jump frog, kena guna ratio yang tinggi lah. Ratio 7, ratio 8. Just nice. Jom. Right gang, disebabkan tadi dah kena soft plastik, dah kena jump frog. So macam malas nak guna soft plastik awal. Soft frog. Guna hak ni pula. Try jump frog hak ni pula. Okay. Try jump frog warna putih pula. Ayuh lanjut. Lanjut mas bro.
Geng, kita geng. Oh, yes. Alhamdulillah, jump frog. Alhamdulillah, guys. Guna jump frog warna putih pula. Okey, guna jump frog warna putih. Rod Better Song. Real Abu Ghassiyah Rozani Power Shoot lah. Alhamdulillah. Rezeki, rezeki. Okey. Jump frog pula. Dia ambil ya, memang shadow lah. Tung. Kena geng, kena. Kesak, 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 kesak. Ui. Allah, masuk rebuh pulak. Masuk rebuh, masuk rebuh. Wah, yang ni saiz, geng. Dia yang ni saiz. Alhamdulillah. Murah kena mata dia pulak. Okay guys, jump frog daripada ESP. Dia duduk jump. Cup, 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 cup. Tepum, kena. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Arung, hello fishing. Enjoy. Dadah. Okay gang, kami on the way balik dah. On the way balik. Tadi dah dekat pukul 12. Kami keluar apa tu. Kami on the way balik eh. Sampai kat situ saja video setakat ni. Saya pun dah lama tak merasa jump frog sambaran haruan. Dekat jump frog tu memang dia meletup tu memang kawal. Padu, baik, padu, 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 padu. So, terima kasih kerana menonton video ni. Jangan lupa like, share dan subscribe RSK channel for more official video. Okay, assalamualaikum. Wait. Depan ni dia sambak. Ui, walu. Nak angkat doh.